Sejak pandemik COVID-19 melanda dunia, kumpulan rangkaian antarabangsa di Tandur telah memperkenalkan konsep menu ala carte sebagai hidangan berbuka puasa dan menolak konsep bufet Ramadan. Bagi meneruskan tradisi tersebut, Persatuan Perniagaan Malaysia FMBA dengan kerjasama di Tandur telah mengadakan majlis berbuka puasa bersama media yang bertempat di Restoran Roti Baik di Tandur di Jalan Ampang, Kuala Lumpur. Majlis yang diadakan bertujuan menyeru pengusaha-pengusaha restoran untuk menolak konsep bufet Ramadan dan sekaligus memupuk kesedaran tentang pembaziran dan kesannya terhadap ekonomi. Dan kita mengambil inisiatif ini bersama dengan FMBA untuk mengimarahkan semula suasana Ramadan yang sudah lama sepi disebabkan oleh COVID. Dan selain daripada itu, kita juga telah mengambil satu pendekatan baru di mana untuk mengelakkan selepas COVID kita perasan barang-barang harga naik, melonjak tinggi. So kita telah mengambil satu inisiatif baru di mana kita tidak rasa ada keperluan untuk kita bermegah-megah atau membazir makanan secara tidak perlu atau tidak rasional. Turut hadir dalam majlis tersebut, Naib Pengerusi FMBA Raymond Wu, Pengurus Besar di Tandur Amir Malik dan Ketua Pegawai Operasi GISP Holdings Datuk Lokman Hakim. FMBA turut menyokong usaha di Tandur yang dianggap menyokong usaha kerajaan membantu rakyat memberi subsidi bersasar daripada melakukan pembaziran dalam sundut ekonomi. Selain daripada itu, untuk mendukung dan menyokong hasrat kerajaan, terutamanya Kementerian Perdagangan dan Kos Sari Hidup, kita sedang bekerjasama dengan Kementerian Perdagangan Kos Sari Hidup untuk menjadi salah sebuah syarikat yang membekalkan makanan secara percuma kepada Yayasan Food Bank Malaysia, di mana makanan-makanan lebihan di restoran ini akan dibungkuskan dengan menggunakan teknologi retort untuk diedarkan kepada masyarakat-masyarakat ataupun orang yang lebih memerlukan makanan ni. Sebab kita rasa insyaAllah kita nak cuba go for zero waste dalam organisasi kita sebagai sebuah syarikat swasta. Ini merupakan inisiatif kita. Hasil kajian daripada Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP tahun lepas menunjukkan pembaziran makanan meningkat antara 15 hingga 20% ketika bulan Ramadan berbanding purata pada bulan-bulan lain. Dalam majlis berbuka puasa berkenaan, Abdul Malik yang juga pengurusi FMBA menyatakan bahawa FMBA akan mengumpulkan kira-kira 500 persatuan perniagaan dari seluruh negara untuk menjadi suara kepada industri perniagaan di negara ini. Pada tahun ini, kita telah bekerjasama dengan Yayasan Kasih Kanser daripada Kota Baru, di mana Dr. Imisari telah bersetuju untuk bekerjasama dengan kita untuk mengagihkan sebanyak 10,000 makanan pek iftar untuk 40,000 isi rumah sekitar Bandaraya Kuala Lumpur dan wilayah persekutuan. Kumpulan sasaran kita adalah contohnya doktor-doktor, misi, nurses, pesakit-pesakit di hospital di sekitar Kuala Lumpur. Dan aktiviti CSR ini adalah satu kerjasama dengan Yayasan Kasih Kanser, di mana Yayasan Kasih Kanser telah mendapat pembiayaan ataupun penajaan daripada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan.